And we are back. Okay, KRU dengan kerjasama bersama produksi Jin Samsung yang telah mengembalikan nostalgia filem popular Bukit Kepong. Filem yang berusia 30 tahun itu restore semula dalam bentuk definisi tinggi supaya ia boleh disaksikan semula di pawagam atau TV HD. Okey abang, boleh ceritakan sikit tentang kerjasama KRU Studios dan juga Polis Diraja Malaysia untuk penerbitan filem Bukit Kepong dalam bentuk HD? Filem ini pengenalan semula filem Bukit Kepong dalam restorasi digital ni adalah pertama sekali adalah kerjasama di antara Jin Samsudin Productions dan juga KRU. Dan apabila kita dah umumkan kerjasama tersebut, kita langkah keduanya saya lihat filem ni dia berdasarkan sejarah yang berlaku pada tahun 1950 melibatkan anggota polis kita yang berjuang mempertahankan Bukit Kepong. Jadi apabila kita buat restorasi digitalnya 30 tahun selepas itu, selepas pengeluaran filem Asbesi asalnya, saya rasa agak janggal bagi kita untuk tidak memanggil atau membuat kerjasama sekali lagi dengan pihak PDRM. Okey, dan mungkin abang boleh kongsikan sikit sepanjang proses restorasi filem Bukit Kepong, mungkin ada cabaran-cabaran yang dilalui oleh KRU Studio sendiri. Yang paling kritikal adalah pada kita mula mendapat format asal filem tersebut, yang melihat filem itu melekat. Dan filem melekat ni bila dah melekat, kita perlu ada melalui satu proses untuk mengenakan bahan kimia dan sebagainya untuk mengasingkan filem tersebut. Tapi apabila kita nak mengasingkan filem tersebut, nak menarik filem tersebut, ada kemungkinan filem itu akan patah ataupun terputus dari segi itu. Dan apabila dia terputus, maknanya hilanglah kandungan dalam yang disimpan dalam filem tersebut. Jadi agak sukar untuk menyelamatkan filem tersebut. Tapi alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar, dan apabila dah selamat proses tu, agak walaupun sukar tapi agak tak begitu sukar macam ketika nak mengasingkan filem yang hampir terputus tu. Okey, dan macam KRU Studio sendiri, kenapa mengambil inisiatif untuk buat restorasi filem lama yang dibentukkan semula kepada HD? Kita lihat sekarang ni tahun 2015 kurang dari segi variety filem tersebut. Jadi saya lihat kalau kita nak menghasilkan balik filem seperti Bukit Kepong ni, nak buat balik kos dia terlalu mahal. Jadi saya lihat okey, bagaimana kalau kita ambil filem asalnya, kita jadikan dia format yang boleh diterima di pawagam dan juga di siaran HD di televisyen, bagaimana kita rombakkan semula. Kerana kalau kita nak buat balik pun, kostum dan juga senapang semuanya masih nak pakai samanya look and feel juga. Masih sama, dia punya design masih kita pakai sama. Jadi saya rasa tak perlu kita nak buat penggambaran semula. Kami tidak akan menyerah diri. Biar kami mati di sini. Bukit Kepong.